Assalamualaikum, bersama saya Teacher Diana Suhaili dalam Virtual Classroom. Untuk kali ini, saya akan mengajar matematik tahun 4, iaitu tukar peratus kepada pecahan. Sebelum itu, Teacher nak ingatkan satu beberapa formula, iaitu 100, kena ingat 100 bahagi 2, 50. 100 bahagi 4, 25. 100 bahagi 5, 20. 100 bahagi 10, 10. 100 bahagi 20, 5. 100 bahagi 25, 4. 100 bahagi 50, 2. Okey. Okey, contoh yang pertama. Nyatakan 63% dalam pecahan per 100. Okey. Apa yang kita kena buat? 63% ni untuk tukar kepada pecahan, dia akan jadi 63/100. Okey. Dan kita kena test sebenarnya. Boleh kecilkan ke tak? So, yang ni memang tinggal macam ni je jawapan dia. Sebab dah tak boleh permudahkan. Okey. Kita tengok contoh yang kedua. 90%. Jawapan dalam bentuk termudah. Pecahan bentuk termudah. So, dia akan jadi 90/100. Okey. Sekarang ni awak tengok atas bawah ada sifar. Atas ada satu sifar. Bawah ada dua sifar. Kalau kes macam ni, awak kena, sebab atas ada satu, bawah ada dua, kena potong satu je sifar. Potong satu kat atas, potong satu kat bawah. Okey. 9/10. Dalam sifar apa jumpa 9 dengan 10? Tak ada kan? So, tak boleh kecilkan. So, tinggallah jawapannya ialah 9/10. Itu sahaja. Alright. 40% dalam pecahan bentuk termudah. Okey. 40 jadi 40/100. Okey, sekarang ni ada dua cara. Sama ada kita tengok jadual. Okey. 100 bahagi berapa? 100 boleh bahagi dengan nombor berapa? Ha ni, 100 boleh bahagi nombor kat bawah tu. Okey. 40 boleh bahagi dengan nombor berapa? Dengan 2 boleh. Dengan 4 pun boleh. Dengan 5 boleh. Ha. Dengan 10 pun boleh. Dengan 20 boleh. 25 tak boleh. 50 tak boleh. So kita pilih yang paling tertinggi antara yang ni. Ha, dengan 20. So 40 kena bahagi 20. 100 kena bahagi 20. So kalau 20, cuba buat sifir 20. 20, 40, 60. Okey, 1, 2, 3. Ha, jadi 40 ni berapa? 2. Per 100 bahagi 20 berapa? 5. 2/5. Itu cara yang pertama. Cara yang kedua, saya buat dengan tulisan biru. 40/100. Okey, sebab atas bawah dia ada sifar, so kita boleh potong sifar dia. Tapi satu je lah, sebab atas satu je. Bawah satu, atas satu. Yang tu tak payah. So tinggal 4/10. Dalam sifar berapa ada 4 dengan 10? Cuba tengok sifar 2. 2, 4, 6, 8, 10. Ah, jumpa. So kat sini 1, 2, 3, 4, 5, 4 berapa? Cari 10 berapa? Jadi sama dengan 2/5. Ini cara pertama. Ini cara kedua. Okay, next. 25/100. Ha, ni saya nak awak ingat. Awak ingat sifir 25.
25, 105, sorry. 25, 50, 100, 100. Bukan, sorry. 25, 50, 75, 100. 125, 150, 175, 200. 225, 250 dan seterusnya. Nampak tak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sifir 25 tolong ingat. Okey, macam mana nak buat? Bila 25 ni, ia akan jadi 25 per 100. Okey, sebab tu teacher suruh senaraikan sifir 25. Cuba tengok sifir 25. Boleh buat tak? Ni, cari 25. Bulat. Cari 100. Bulat. So, apa nombor kat atas dan bawah? 1 per 4. Itu sahaja. Ataupun awak boleh guna jadual. Okey. 75% pun teacher nak awak ingat sifir 25. Macam mana sifir 25? 25 25 50 75 100 125 150 175 200 dan seterusnya. Sorry. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, dia akan jadi 75 per 100. Okey, kita cari 75 dengan 100 dalam sifir 25. Ada. Ini 75. Ini 100. So, berapa kat tepi dia tu? 3 per 4. Itu sahaja. Alright. Ni kau nak tengok jadual. Okey, 80%. Okey, 80% jadi berapa? 80 per 100. Ada sifar tu. Macam mana? Boleh potong. Potong satu, potong satu. Satu-satu je. 8 dengan 10. Dalam sifir berapa ada 8 dengan 10? Sifir 2. Cuba kita senaraikan. 2, 4, 6, 8, 10. Jumpa. 12. Okey, jumpa. Kalau jumpa, terus. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey, so 8 kat sini. Bulat. 10 kat sini. Bulat. Apa jawapan dia? 4 per 5. Itu sahaja. Okey, tu kalau nak tengok jadual. Okey, yang ni saya bagi satu lagi contoh. Contohnya 14 per 100. Oh sorry. 14%. Dia akan jadi 14 per 100. Alright. Jadi dalam jadual tadi 100 boleh bagi dengan 2 sama dengan 50. 100 boleh bagi dengan 4 sama dengan 25. Okey. Sekarang ni cuba fikir. 100 memang boleh bagi dah dengan 2 dengan 4 ni kan. 14 boleh bagi dengan 2 tak? Sifir 2 ada 14 tak? Cuba tengok. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Ada. So, kita kena buat dengan sifir 2. Jadi sama dengan. Okey, sifir 2. 14 berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 14 ialah 7 per 100 bagi dengan 2 berapa ni? Ni ada kat sini. 50. So jawapannya ialah 7 per 50. Okay, sekian sahaja daripada saya. Terima kasih.